Henry Becker from the lobby, they invite me. What you say? Cuba, aku bicycle. Eh, salah. Eh, aku tak boleh rasa aku tak boleh, aku macam ni. Oh, damn. Stop lah. Aku tak boleh. Rahim AFK tapi dia kau mati dulu, sir. Habis apa? Kau nak cakap apa sekarang? What are you trying to prove? What are you trying to say? I'm trying to say. Bodoh lah. So bodoh kau. Dia baca. Kau eh macam mak nenek siapa kau. Kau dia baca eh. Oh. Kau mana? Eh cibas. Aku assist lah, tak cakap terima kasih ke apa. Mana aku tahu, dia tak bilang assist by Henry apa. Aku ni dia letak. Tak. It's okay lah, it's okay. I give it to you lah. You the best lah, you the best. Kau the best player lah. Kau tiba-tiba dapat mic baru bising kan, menyundal kau. Eh bodoh lah korang, tak boleh tembok. Mana kau? Oh ni kau? Ni kau eh ni, kat depan ni. Ni kau eh? Kill apa? Alright. Eh! Hihihi, pokok dalam ni. Oh, aku pun Xbox lah dengan kau macam. Ah, boleh. Di. Dia kasih di. Dia tiupkan aja siuk. Kalau dia pandai dia cari kita. Kalau dia bodoh tak cari kita. Kenapa lah aku nak bisa? Mana mungkin selimut tetangga. Di, tanda. Mi. Dekat jago. Sumpah walilah aku cakap the jeng. Kau cakap the jeng. Aku cakap tiang sah. Kau cakap jeng. The jeng. Lompat sikit Mi, lompat sikit. Oh, sini Isan ni. Oh, syolah. Dia kasut pula. Dia datang ni. Dia tak tahu. Bodoh, kau pun dah tahu, sial. Ember terus nandes kah, bro? Are you serious? This is torture. You're torturing me and everyone else watching. Wait. Iga. God damn it. Papa. Oh my lord. Eh, hey, jangan cam lah. Oh my. Nice one, Adi. Jom, belakang kita. They change. Mi. Kau letak mic kau kat table. Kau pergi kat pintu kau, pintu depan kau. Kau try cakap hello. Kau kat.